Saifuddin Nasution nasihatkan orang ramai hormati undang-undang dan beri kerjasama. Ken M dakwa cadangan pelan damai Israel-Palestin hanya ugutan, bukan tawaran damai. Yadim berpandangan kehadiran Trump peluang nyatakan pendirian dalam isu Gaza. Penganalisis berpendapat tanding Solo pada PRN17 tidak beri jaminan menang banyak kerusi. Lindungi hak pemilik dan elak eksploitasi, Konvensyen PSP lulus tiga resolusi. Dan SKMM kata pengulas politik ditahan di Bangkok selepas gagal berkerjasama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nextup Malaysia. Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail menasihatkan orang ramai yang berhimpun mengutuk tindakan Israel menahan misi kemanusiaan Global Sumut Flotilla GSF ke Gaza, menghormati undang-undang dan memberikan kerjasama kepada pihak berkuasa. Saifuddin berkata, hak untuk berhimpun secara aman mesti dilaksanakan dengan tertib, berhemah dan mematuhi undang-undang tanpa menjejaskan keselamatan awam atau menghalang penjawat awam menjalankan tugas rasmi. Tiada pihak boleh menggunakan alasan berhimpun untuk mencetuskan kekecohan atau menimbulkan ancaman kepada keselamatan negara. Perhimpunan aman yang dianjurkan oleh sebahagian rakyat Malaysia adalah hak rakyat yang dijamin oleh Perlembagaan Persekutuan dan ia membawa suara solidariti terhadap isu kemanusiaan di Palestin. Namun demikian, Saifuddin mengecam sekeras-kerasnya tindakan tidak bertanggungjawab pihak tertentu yang cuba menghalang anggota polis menjalankan tugas semasa perhimpunan di hadapan kedutaan Amerika Syarikat semalam. Trump bersama Netanyahu mahu mengambil alih Gaza yang bermakna rakyat Palestin mesti menyerah kalah. Kenyataan itu daripada bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad yang mendakwa cadangan pelan damai Israel Palestin membabitkan 20 perkara yang dikemukakan Presiden Amerika Syarikat AS Donald Trump bersama Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu bagi menghentikan genosid Israel di Palestin bukanlah satu tawaran damai, sebaliknya satu ugutan. Katanya dalam kenyataan, cadangan itu menetapkan tempoh empat hari untuk diterima Hamas dengan amaran bahawa jika ditolak serangan ke atas Gaza akan menjadi lebih buruk. Hakikatnya merupakan sesuatu yang sukar diterima Hamas. Jelasnya, hal ini kerana lebih 60,000 nyawa telah terkorban akibat pengeboman Israel dan cadangan itu hanya menjadikan pengorbanan rakyat Palestin sia-sia. Sebelum ini, Trump mengemukakan pelan 20 cadangan bagi menamatkan konflik di Gaza dengan menggariskan satu rangka kerja terperinci untuk mencapai keamanan di rantau itu. Mengulas lanjut, Tun M menambah Trump bukanlah satu watak pendamai. Sebaliknya, menggunakan ugutan pengenaan kadar tarif tinggi, sekatan ekonomi serta pelbagai tuntutan bagi menghentikan peperangan di mana kaedah gagal menyelesaikan konflik di Ukraine dan Rusia. Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim berpendapat kehadiran Presiden Amerika Syarikat Donald Trump adalah peluang untuk Malaysia menyatakan pendirian dalam isu Gaza. Lapor Malaysia Kini yang dipertua Yadim Hassan Bahrom berkata, pihaknya menyedari bahawa dasar Presiden Amerika Syarikat pernah menimbulkan keresahan umat Islam. Namun tegasnya, Islam mengajar bahawa menyatakan kebenaran dihadapan pemimpin salim ialah jihad paling mulia. Katanya, kehadiran Trump ke Malaysia bukanlah satu bentuk pengiktirafan kepada dasar luar Amerika yang membela kesaliman rejim sionis Israel tetapi jika dilihat dari sudut positif ia satu peluang untuk menyatakan pendirian terhadap kekejaman dan penindasan rejim Zionis terhadap penduduk Gaza. Sebelum ini Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan Trump akan berada di Malaysia untuk menghadiri Sidang Kemuncak ASEAN. Ia akan dilangsungkan di Kuala Lumpur sempena kedudukan Malaysia sebagai pengerusi bagi blok serantau itu. Pelbagai pihak turut menyatakan reaksi bantahan terhadap kehadiran Trump ke Malaysia yang dijadualkan pada penghujung bulan ini. Bertanding solo selepas keluar daripada gabungan rakyat Sabah GRS tidak memberi jaminan kepada Parti Solidariti Tanah Air Kustar dan Parti Maju Sabah SAPP untuk memenangi banyak kerusi pada pilihan raya negeri ke-17 PRN-17. Bercakap kepada berita harian, pensyarah kanan program komunikasi Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Universiti Malaysia Sabah. Profesor Madya Dr. Lee Kwok Kiong berpendapat, bertanding secara berpasukan adalah lebih baik. Katanya, alasan bertanding solo bagi mencontohi Sarawak adalah kurang tepat kerana di negeri itu, GPS yang membentuk kerajaan juga menggunakan konsep gabungan parti tempatan seperti GRS. Semalam, setiausaha agung GRS masih dimanjun mengesahkan Star dan SAPP membuat keputusan bertanding atas logo sendiri pada PRM17 sekaligus menamatkan keanggotaan mereka dalam GRS. Katanya, mana-mana parti yang bertindak menggunakan lambang sendiri untuk bertanding pada PRM17 secara automatik hilang keanggotaan dalam GRS. Konvensyen Pembaharuan Semula Bandar PSP menggesa kerajaan menangguhkan pembentangan rang undang-undang RUU itu sehingga digubal semula bagi melindungi hak pemilik hartanah dan mengelak eksploitasi pemaju. Ketua Pasukan Khas AMNO untuk menambahbaikan RUU PSP, Johari Gani berkata, draft awal dilihat terlalu banyak kelompangan dan tidak memberikan perlindungan menyeluruh kepada pemilik malah berisiko membuka ruang kepada penyingkiran komuniti sedia ada. Johari yang juga naik Presiden UMNO turut menegaskan konvensyen itu bukan menolak pembangunan tetapi menuntut ia dilakukan dengan adil, inklusif dan telus demi memelihara sejarah, budaya dan komuniti bandar. Konvensyen mengusulkan tiga resolusi utama termasuk 14 cadangan khusus bagi menutup kelemahan ketara dalam draft RUU PSP dibentangkan sebelum ini. Antara cadangan itu ialah memastikan hanya pemaju benar-benar berwibawa dan kukuh keuangan dibenarkan melaksanakan projek dengan penguatkuasaan ketat seperti bond pelaksanaan dan penalti lewat siap LED. Konvensyen juga mahu pampasan kepada pemilik rumah melibatkan nilai penuh hartanah kos gangguan semasa pemindahan serta pampasan akibat kehilangan pendapatan bukan semata-mata berdasarkan nilai pasaran semasa. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM berkata, pengulas politik Murray Hunter telah ditahan di Bangkok bulan lalu selepas gagal bekerjasama dengan pihak berkuasa Thailand dalam satu siasatan. SKMM berkata ia telah membuat laporan polis di Malaysia dan Thailand berhubung penerbitan Hunter mengenai institusi-institusi Malaysia termasuk SKMM pada April dan Jun tahun lalu. Satu saman sivil juga telah difalkan di Malaysia dengan dokumen saman tersebut diserahkan kepadanya di Thailand. Dalam satu kenyataan, SKMM berkata, ia difahamkan bahawa penahanan hanta di lapangan terbang Suparna Bumi, Bangkok pada 29 September adalah berkaitan ketidakpatuhannya terhadap saman yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa Thailand bagi membantu siasatan mereka. SKMM menghormati dan akan mematuhi proses sewajarnya serta keputusan sistem keadilan Thailand. Hanta ditahan oleh pihak berkuasa Thailand ketika ingin meninggalkan negara itu bagi perjalanan ke Hong Kong. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstart News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstart Malaysia dan subscribe YouTube Netstart TV. Netstart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.